Kalau anda tiru saya punya poster ni, tiru lebih bagus daripada saya punya poster. Hidayah punya dah siap ke belum? Tengah buat. You kena siapkan you punya dulu baru you tolong orang. Okey. Dekat situ saja saya dah struggle. Kobarkan semangat, yakin dan tekad. Maggie cukup rasa, Maggie cukup rasa. Tak kenal tak cinta, Maggie cukup rasa. Menjadi launya apa jua, hebat-hebat rasa. Maggie cukup rasa. Setengah orang bermimpikan kejayaan. Setengah lagi bangun pagi dan menjadikan impian mereka satu realiti. Hai, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Nana Mahazan dalam Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa, satu rancangan realiti inisiatif Maggie untuk memperkasakan wanita untuk berani memulakan langkah pertama dan juga mencuba sesuatu yang baru. Untuk episod kali ini adalah bimbingan terakhir untuk menti Bibi, Miza dan juga Hidayah. Yang mana sebelum ini kita dah saksikan mereka berjumpa dengan mentor Maggie seperti Sis Sheila Rusli yang belajar macam mana sebenarnya untuk membina keyakinan diri, dan mereka telah pun bersama dengan Datin Paduka Ina Azman yang mengajar macam mana untuk mengeluarkan personaliti dan juga meletakkan tambah nilai dalam produk perniagaan mereka. Dan episod kali ini bertemakan perniagaan. Menti-menti ini akan bersama dengan seorang lagi mentor Maggie iaitu Anne Idris, merupakan ikon usahawan muda 2019. Mempersiapkan mereka untuk pusingan akhir berdepan dengan panel pelaburan untuk memenangi RM8,000 sebagai dana pelaburan asas dan juga sesi mentoring selama 8 minggu dengan Anne Idris. Cabaran untuk episod kali ini, mereka haruslah mempromosikan produk mereka. Promosi itu macam mana? Sekejap lagi saya akan terangkan. Apa kata kita bersama dengan mentor Anne Idris dulu yang akan berkongsi tips perniagaan bersama dengan para menti. Cukup rasa, cukup berani. Jom kita mulakan. Okay, hai, apa khabar? Baik. Hari ini anda bersama dengan saya Anne Idris yang saya akan ajar bagaimana nak buat marketing promosi produk anda. Sekarang ni adalah dunia digital. Jadi kalau anda semua tidak belajar bagaimana nak mempromosi produk anda dalam digital, itu masalah. Ada harga, ada nama produk, ada nombor telefon, kena lengkap supaya customer tidak tertanya-tanya. Kalau selain daripada poster ni kan, kalau macam mana pula kalau video? Boleh video buat live, berinteraksi dengan customer supaya kita dekat dengan customer. Kadang-kadang orang beli bukan sebab nak beli, tetapi sebab kita kadang-kadang. Yang kita kena perlu tahu macam mana kita nak seiring dengan trend-trend sekarang ni. Jadi kelemahan saya dekat situ yang sebenarnya yang saya nak belajar. Bila you berniaga, apa yang you perlu kuat, apa yang you perlu ada? SOP. Salah. Keyakinan, Salah. marketing, Salah. You kena ada branding. Contoh, Daya, Ya. buat kek. Kek dia sedap sangat. Lagi sedap daripada Anne Idris. Tetapi sekiranya saya buka kedai sebelah dia, rasa-rasa orang datang kat siapa? Dekat saya. Kenapa kat awak? Sebab orang dah rasa dulu saya punya Awak kek. tak ada brand? Alamak, masa tu saya memang confused dengan soalan. Anne Idris dengan Hidayah, siapa lagi kenal? Anne Idris. Lepas tu, Orang pergi kat Anne Idris lah. itu maksud saya. Okey. Bagaimana kita nak berniaga dengan tidak syok sendiri? Pernah dengar acah-acah usahawan? Pernah? Acah-acah usahawan ialah setahun ada 12 perniagaan. Kadang-kadang usahawan ni kadang-kadang packaging nak meletup-letup. Tetapi kekuatan kita pergi balik kepada branding. Tak ada kekuatan kepada branding tu, you buatlah cantik macam mana pun, tapi tidak ada sambutan. Okey, so hari ini saya akan tinggalkan anda dengan dua pesanan. Bila nak berniaga, memberilah kepuasan kepada customer. Dan yang kedua, berniaga mengikut SOP dan juga bersih halal. Itu paling utamalah. Macam mana sesi bersama dengan mentor Anne Idris? Okey. Okey. Alright, tiba masanya untuk kita ke cabaran pertama episod kali ini iaitu berani menjual. Dan cabaran ini dibahagikan pada dua. Bahagian pertama, menti haruslah menyediakan satu poster digital. Nak ambil gambar, pakai telefon saja untuk mencipta ataupun mereka poster digital yang paling menarik. Poster yang paling menarik akan memenangi cabaran pertama, bahagian yang pertama. Anda diberi masa 1 jam saja untuk melaksanakan cabaran ini sebelum sesi penilaian bersama dengan mentor Anne Idris.
cukup berani sekalian, sudahkah anda bersedia? Sudah. Yes, kita mulakan. 3, 2, 1, silakan. Makanan tu dah nampak menarik dah tu kan? Dah sedap. Bila diberi cabaran kan untuk kita buat satu poster, okey, menggunakan apps yang memang saya tak pernah guna. Bila saya tengok, saya kata lah macam mana aku nak letak harga tu? Macam mana dekat mana pula? Okey Kak B. Macam mana? Tadi dah snap beberapa, tinggal pilih yang cantik sikit. Kak B takkan ini je gambar, ambil lagi banyak. Ini orang tengok ni Kak B, ni ada rumput-rumput apa sebenarnya. Itulah. Zoom, Dekat gambar lagi, tu Kak B. kena zoom bagi nampak orang terliur. Dari segi penggunaan teknologi, sebenarnya Miza tahap pertengahan. Tak terlalu tak tahu sangat dan tak terlalu advance sangat. Macam mana ni daripada tadi hias? Oh, sedapnya. Sedapnya nampak itu. Udah. Ada buat satu je ke? Banyak. Ada lagi banyak lagi Banyak. So, saya nak rasa nanti. Ya saya. Dekat macam ni, macam ni. Biar nampak udang, biar nampak sambal tu biar dekat. Saya rasa saya selesa sebab saya memang menggunakan teknologi dalam kehidupan seharian saya. Hidayah kenapa senyap sahaja? Saya tengah fokus. Tengah fokus. Fokus. Indaya masak apa ni Indaya? Saya masak sup ayam pekat. Ingat gambar kena jelas. Macam mentor Anne sebut tadi Wanita-wanita cukup berani. Kita ada 20 minit sahaja lagi ya. Sekarang dah boleh reka poster dah. Okey, saya rasa yang paling struggle sekali Kak Bibi. Ada warna lain. Ni warna coklat. Ya. Mata tak nampak, saya tak pakai spek, saya tak bawa. Dekat situ saja saya dah struggle. Ganing ni. Ayam Kat luar macam ni. Tak guna ni. Skul. Tak nampakkan udang ni. Macam ni? dah mana ke? Okey Menti, masa yang tinggal 10 minit sahaja lagi. Hidayah. Ya, saya. Hidayah tolong orang ke tu? Hidayah punya dah siap ke belum? Saya tengah buat. You kena siapkan you punya dulu baru you tolong orang. Okey. Ah. Saya tak tahu pula time tu masa tinggal sikit. Saya pun, aduh. Lepas tu saya tinggalkan ada orang. Saya buat je lah kerja saya. Sebab saya tolong diorang. Sebab sampai saya terlupa tas saya. Okey, masa tinggal 10 saat saja lagi ya. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sila letak telefon anda. Kita akan tunjuk macam mana sebenarnya poster digital yang telah pun mereka lakukan, menarik ataupun tidak. Semuanya selepas ini dalam Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa. Terus kembali bersama kami. Kembali lagi di Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa. Kalau tadi kita tengok mereka melakukan cabaran yang pertama, haruslah mereka ataupun mencipta poster digital untuk mempromosikan produk makanan mereka. Jadi, macam mana prestasi mereka untuk cabaran yang pertama ni? Kak Bi muka berkerut sangat ni. Jadi jom kita tengok poster digital Kak Bibi. Kak Bibi, saya tengok rendang ni menyelerakan. Sangat. Sangat. Sedap. Apa yang nampak kurang kat sini? Harga, Lagi? dia tak full set. Kenapa? Dah tahu kesilapan macam tu. Kenapa buat? Bila dah hantar saja poster tu, saya tengok ya Allah harga pula tak ada. Habis. Sejujurnya kalau saya tengok poster yang macam ni adalah poster yang asal boleh. Hidayah. Hidayah. Awak ni banyak membantu orang tadi. Tapi dalam awak membantu orang tu, saya rasa awak tahu apa kesilapan awak punya poster. Harga tak ada. Tu sup apa Dayah? Sup apa? Sup pekat melekat. Sepatutnya kat bawah tepi tu boleh bracket buat kurungan ayam ataupun daging. Memang tak puas hati lah sebenarnya. Masa saya dah banyak untuk explain pada kontestan lain. Miza? Ya, saya. Tengok udang tu, memang saya dah sedap. Saya suka. Tetapi kalau kita tengok kat sini, you punya poster adalah mendata. Aspek dia nak kita fikir memang terlalu wow macam tu.
Dan saya nak bagi tahu tiga-tiga ni kan. Poster ni semua lebih kurang saya punya poster je. Kenapa tidak ada kreativiti? Nak berniaga jadilah peneraju, jangan jadi peniru. Kalau nak jadi peniru, jadi lebih baik dari orang yang anda tiru. Kalau anda tiru saya punya poster ni, tiru lebih bagus daripada saya punya poster. Tapi hanya sekadar saya bagi contoh, kopi saja. Kopi pun ada yang tertinggal. Baiklah, kita dah saksikan, dah tengok dah ketiga-tiga poster digital untuk cabaran pertama bahagian yang pertama ini. Putusannya, menti manakah yang akan memenangi cabaran ini? Silakan, Anidris. Pemenang untuk kali ini ialah Miza. Tahniah Miza. Untuk poster digital tu, kita kena lebih nampak menarik sampai bila customer tengok, wow, bestnya tengok poster orang ni. Baiklah, cabaran yang seterusnya ni ada kena-mengena dengan cabaran yang tadi. Sebab ini bahagian kedua untuk berani menjual. Apa yang perlu Menti lakukan adalah menggunakan poster digital yang telah pun mereka buat tadi kepada sekumpulan orang yang telah pun kita cari. Kiranya dia nak start menjual lah ni, kan? Dan Menti yang mendapat pesanan makanan dan juga penghantaran yang paling banyak akan dikira sebagai pemenang. Tapi sebenarnya Nana, kita kalau boleh tak nak menti-menti kita ni membuat pembaziran. Mereka hanya ada 1 jam sahaja, okey? Cukup rasa? Cukup berani. Jom kita mulakan sekarang. Memang saya plan bila cabaran tu bermula, walaupun order tak masuk lagi, saya dah kena start masak. Saya bayangkan tadi saya ada kedai. Okey, kita ada daripada Azari. Saya nak order 2 ayam Palembang. Kak Bibi, 2 ayam Palembang untuk Azari. Yang kedua, kita ada daripada Kak Izzat. Saya nak order 2 sup pekat melekat. Hidayah. 2 sup pekat melekat untuk Kak Izzah ya. Kak Izzah order 2. Plan saya nak masak dulu. Saya akan masak sambal dulu. Dalam masa yang sama, saya tumis saya punya sup juga. So, dalam masa yang sama, dua-dua siap. Sebenarnya untuk cabaran ini, selain daripada skill membuat makanan itu sedap, cara menyusun, mengendalikan masa, mengendalikan pesanan customer. Setiap kali order, kena buka bil. Kena tulis. Kak Bibi, 2 order lagi Kak Bibi untuk Kidal dan Hidayah. Tambah 1 lagi Hidayah. Hidayah, 1 sup pekat melekat untuk Kidal juga. Oh, maksudnya Kidal ni dia order 2. Bila saya tengok Kak Bibi dengan Hidayah dah ada order yang masuk, saya perasaan sedih lah sebab saya dah sediakan bahan-bahan tapi order saya masih lagi tak masuk. Miza, Ya? setakat ni belum ada lagi pesanan. Tak apa. Saya harap bersabar sikit. InsyaAllah rezeki akan datang kejap lagi. InsyaAllah. Saya cuba berfikiran positif bahawa order yang seterusnya adalah order saya. Oh, ada order yang masuk. A2. Saya nak order 2 udang harimau dan 1 pekat melekat. Okey, Miza, 2 udang, tambah lagi untuk Hidayah 1 sup pekat melekat daripada A2 A2. Bila Miza dapat tahu, Miza dapat order yang pertama, Miza terus masak. Kemudian sambil masak tu, Miza kena alert juga untuk order yang seterusnya. Dari situlah Miza terus buat pengurusan masa dengan elok, masak semua bahan-bahan yang Miza ada tu. Okey, Menti, kita ada order yang masuk. 1 sup pekat melikat daripada Fazura. Ya. Miza, 1 udang kerisik juga daripada Fazura. Baik. Dan Kak P, 1 lagi ayam Palembang juga daripada Fazura. Okey. Baik, tulis. Okay, masa tu keadaan saya sejujurnya huru hara lah juga sebenarnya. Nak masuk order, lepas tu saya banyak komponen. Macam sambal belacan, lepas tu saya ada telur dadah, saya ada sup dan ada nasi. Ada lagi order yang masuk. Saya berminat nak order 2 sup pekat melekat dan 1 udang harimau kerisik. Okey, udang harimau kerisik 3. Yes, Arifah order 3 lagi Miza. Kamu Miza. Baik, Nana. Hujung-hujung dia dah
Laju juga Miza. Miza, tambah satu lagi untuk Jamal. Hidayah lagi 2. Baik, Nana. Jamal 2. Salam, saya nak order rendang ayam Palembang 2. Dan juga udang harimau kerisik 1. Syahidah. Miza, tadi ada order daripada Arifah kan? Ada. Berapa? 3 pack. Sekarang dia cancel 1, tinggal 2 sahaja. Boleh? Nampak macam mana? Itu adalah perangai customer yang kita kena handle. Baiklah Menti, 10 saat yang terakhir. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Masa dah tamat. Saya harap menti-menti semua telah pun membuat cabaran ini dengan sehabis baik. Tapi adakah makanan ini sampai di tangan mereka? Ketahuinya selepas ini di Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa. Memang sangat-sangat mengujakan. Tadi saya tengok macam mana mereka membuat persiapan untuk order-order yang masuk. Bila order lagi masuk lagi kelang kabut. Ya, Tapi kelang kabut. alhamdulillah mereka telah pun berjaya membuat semua tempahan dengan baik sekali lah pada saya kan. Dan ada 2 benda sebenarnya sebelum kita mulakan kita punya cabaran bahagian yang kedua ni. Mentor and Idris ada sebut pasal 1, quality dan juga food wastage. Betul. Yang kat depan kita ni adalah lebihan. Lebihan daripada jualan tadi. Kalau macam Kak Bibi ada lebih 1 portion, memang Kak Bibi bajet terlebih ke macam mana? Memang bajet, ada satu lagi order masuk. Tapi tak ada. Miza tadi dia ada order, lepas tu Cancel orang tu last cancel minute. 1. Dan juga untuk Hidayah, ada 1 juga portion ataupun 1 tempahan yang lebih dia buat. Tapi tak apa. Cabaran kita adalah siapakah yang mendapat tempahan paling banyak? Dikira juga dari segi kualiti Kualiti. dan food wastage-nya. Baik, keputusan tidak ada di tangan saya, ada di tangan mentor. Mungkin kita nak tengok dulu. Tapi sebelum tu Nana, Kenapa? Ni apa ni? Untuk saya ke? bukan. Bukan? Ini adalah barang yang dihantar balik. Oh, return. Return. Fidah. Siapa punya? Saya ada juga. Ini salah nama dia. Kenapa boleh jadi macam ni? Oh man. Masa tu memang saya frust gila lah. Saya tersalah nama sebenarnya, patutnya Kidal. Ada ke tertulis Fida? Kenapa tidak double check dengan kami? Saya tak dengar. Mungkin saya tersalah nama. Lepas tu saya tak check balik. Tu salah saya, silap saya. Bolehkah kita tengok testimoni Yes. untuk mereka-mereka yang dah merasa tempahan ni? Adakah mereka berpuas hati, rasanya cukup ataupun tidak? Banyak orang hantar Banyak. testimoni ni. Nasi Palembang. Ayam dia terbaik 4 bintang. Saya rasa Kak Bibi mendapat bintang yang tertinggi ya. Saya sangat gembira, saya puas. Sup memang terbaik, pekat likat. Tapi kalau lebih sikit, sup lagi best. You buat sup tetapi kuahnya tak ada, kurang. Satu lagi saya nak tegur, 3 menti yang ada di hadapan saya ni. Saya rasa agak kecewa sebab apa yang saya ajar tadi, saya cakap tidak dipraktikkan. Di sini tidak ada personal touch. Ni contoh, kosong, hanya nama. Kalau sekiranya anda letak selamat menjamu selera, salam sayang daripada Hidayah, enjoy daripada Kak Bibi. Seronok sikit orang Seronoklah sikit. Personal touch. Sebenarnya Mita tak pernah terfikir langsung untuk masukkan personality tu dalam makanan tu sebenarnya. Tapi secara keseluruhan, Keseluruhan bintang tu saya kata bintang untuk Miza dan juga Hidayah 3.5 sahaja. Untuk Kak Bibi 4 bintang saya bagi. Tapi itulah cabaran kita bukan kira berapa bintang. Cabaran kita ialah siapakah mendapat tempahan paling banyak. pemenang untuk cabaran berani menjual bahagian kedua dimiliki oleh Miza. Saya rasa
tak boleh nak gambarkan perasaan saya masa tu. Memang agak terkejut tapi dalam masa sama memang saya suka-suka sangat. Sesi one-on-one bersama dengan Annie Idris, inilah peluang sebenarnya Miza untuk tanya lebih lagi. Ambil segala tips, soalan nada tanya sebab ini mungkin boleh digunakan di pusingan akhir nanti bila berjumpa dengan panel pelaburan. Okey? Tahniah sekali lagi kepada Miza, kepada Kak Fifi dan Hidayah. Never give up. Tengok testimoni kan semuanya yang kata terbaik ada 4.5 kan bintang. Saya dah happy sangat. Saya rasa kelemahan diri saya ialah bab planning. Dan saya rasa bila dimentor oleh Anne Idris, saya dapat perbaiki diri saya cara nak perbetulkan flow dan planning saya. Episod akan datang adalah episod paling penting yang mana para mentee haruslah berdepan dengan panel pelabur. Kalau mereka berjaya mencuri hati panel pelabur ni, mereka akan memenangi RM8,000 sebagai dana pelaburan asas dan juga sesi mentoring bersama dengan Anne Idris selama 8 minggu. Perjalanan mereka dalam rancangan ini memang sangat panjang. Banyak cabaran yang harus mereka tempuhi, tapi saya pasti mereka telah pun menjadi wanita yang lebih berani, yang keluar daripada zon selesa. Itulah sebenarnya definisi wanita cukup berani. Jadi para mentee, dapatkan lihat yang cukup. Kita jumpa di episod akan datang. Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa. Tak kenal, tak cinta. Saya Nama Razan. Jumpa lagi. Bye. Maggie Cukup Rasa.